Okey, sebelum saya mula, boleh saya tahu tak Irhang dekat sini berapa ramai yang pernah buat sale ataupun pernah cuba untuk buat sale through online? Tapi tak pernah close. Kan? Apa punca tu pun? Tanya-tanya je, lepas tu dia tak ada nyata dah. Okey, katakanlah kalau macam saya lambat nak buat copywriting. Maksudnya RSP ni memang sangat membantu. So pernah tak Puan selalu promote dekat mana? Facebook group. Facebook lah. Lepas tu bila orang PM, okay, dia bersenarai. Okay. So masa PM tu just spontan lah. PM tu, lepas dari PM tu pergi ke WhatsApp lah. Saya akan minta nombor telefon dia. Selalu ada SOP apa-apa tak? Bagi dia tanya, okay, ni produk apa? Nak jawab apa? Ya, betul. Dia akan nak tahu apa jenis produk. Kenapa tak close? Kadang-kadang dia tanya banyak sangat. Okay. Saya dah terus nak jawab tu lagi. Sebab tu dah tinggal blue tick. Dah tinggal. Bila dah tinggal blue tick? Kemudian, macam kita tak follow up. Okay. Tak follow up lagi. Padahal dia tu sebenarnya apa? Prospek kan? Okay, kenapa tak follow up? Saya susah dari segi buat copywriting. Saya nak fikirkan hari ni nak buat keyword apa. Macam tu. Saya susah kat situ. Lagi satu, tak ada idea macam mana nak follow up dia. Takut dia marah. Takut dia macam melarikan diri, betul? Dah berapa prospek terlepas macam tu? Banyak sangat. Berapa? Angka dia berapa? Ada 10 adalah macam tu. 10? 10 tu mungkin ada EBF. Okay. Tapi kalau yang terus pergi jumpa, terus dapat jumpa, insyaAllah. InsyaAllah. Okay, so tanya dia, nak tak? Nak lah kalau reveals, maksudnya reveals, daripada awal, daripada you punya content, gambar you nak cantik, copywriting apa semua, power, kita orang memang dah siap sendiri kan? Nak ke tak nak? Satu, dua, dua. Nak ke tak nak? You just tukar nombor telefon, tukar nama, promote dekat Facebook, Instagram, Facebook page.